Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Murid-murid yang dikasih sekian, kita bersua lagi kali ini untuk kelas fizik kita yang seterusnya. Sebelum kita teruskan dengan topik pada hari ini, kita lihat semula subtopik yang terdapat di dalam bab 3 iaitu bab kegravitian sehingga ke sekarang, anda semua sepatutnya telah menguasai subtopik yang pertama yang telah pun kita tamatkan pada minggu lalu iaitu hukum kegravitian semesta. Melalui topik yang pertama ini anda telah berkenalan dengan lebih dalam berkenaan dengan daya graviti dan juga pelbagai rumus serta formula yang terlibat berkenaan dengan hukum kegravitian semesta. Anda juga tahu beberapa konsep berkenaan bagaimana sesuatu satelit atau planet itu boleh berada pada orbitnya dan bergerak mengelilingi bumi sebagai contoh juga kita akhiri kita punya subtopik yang pertama ini dengan menerbitkan rumus untuk mengira jisim matahari dan jisim bumi. Jadi, kita telah selesai subtopik yang pertama. Dan pada hari ini kita akan sambung subtopik yang kedua untuk bab yang ketiga iaitu 3.2 menyatakan hukum Kepler 1, hukum Kepler 2 dan hukum Kepler 3. Seperti mana ke graviti, hukum kegravitian semesta, apabila kita belajar tentang hukum, maka kita kena tahu konsep bagaimana sesuatu hukum itu boleh dihasilkan. Maksudnya, dia berkenaan dengan pemahaman secara jelas konsep perkara itu terjadi. Dan dalam hukum juga semestinya lah ada formula ataupun rumus yang terlibat yang digunakan oleh para saintis untuk menentusahkan bahawa hukum itu adalah benar. Baik, tanpa melengahkan masa, kita teruskan dengan subtopik yang kedua untuk bab yang ketiga ini. Murid-murid sekalian, semasa di tingkatan satu, dua dan tiga, anda semua telah pun mempelajari tentang tajuk berkenaan dengan angkasa selepas. Okay, berkenaan dengan penerokaan angkasa selepas di dalam subjek sains. Yang mana bab bagi penerokaan angkasa selepas ini adalah bab yang terakhir untuk tingkatan satu, dua dan tiga. Jadi anda mestilah sangat-sangat familiar dengan gambar yang ditunjukkan di sini iaitu gambar sistem solar yang mana sistem solar inilah terletaknya bumi kita bersama dengan beberapa planet yang lain. Jadi inilah rupa sistem solar yang sering ditunjukkan kepada kita yang telah pun kita pelajari. Jadi sistem solar ini sering dikaitkan dengan seorang saintis zaman dahulu yang menemukan sistem solar ini serta memberi idea bagaimana rupa bentuk sistem solar sehingga diterima ke sekarang ini. Beliau tidak lain dan tidak bukan adalah Johannes Kepler iaitu saintis yang memberikan ilmu pengetahuan berkenaan dengan gerakan planet mengelilingi matahari. Jadi daripada ilmu yang telah diperoleh daripada beliau inilah maka sehingga ke hari ini kita menerima bahawa bumi dan juga planet-planet yang lain yang terdapat di dalam sistem suria kita adalah bergerak pada orbitnya yang tersendiri dan kita bergerak mengelilingi matahari. Jadi, Johannes Kepler ini tidak hanya memberitahu kepada kita berkenaan dengan gerakan planet mengelilingi matahari. Tetapi, Johannes Kepler ini juga telah menghasilkan tiga hukum. Iaitu, hukum Kepler 1, hukum Kepler 2 dan hukum Kepler 3. Yang diambil sempena nama beliau berkenaan dengan perihal pergerakan planet mengelilingi matahari. Jadi, tanpa melengahkan masa, kita akan berkenalan dengan lebih mendalam setiap satu daripada hukum Kepler ini. Kita mulakan dengan hukum Kepler yang pertama. Baik, apa yang dikatakan dalam hukum Kepler yang pertama? Hukum Kepler yang pertama menyatakan orbit bagi setiap planet, bumi dan juga planet-planet yang lain adalah elips. Elips ini maksudnya bentuk orbit itu. Okay? Dan matahari adalah salah satu daripada fokusnya. Okey, elips bermaksud bentuk yang bujur. Dia tidak benar-benar bulat. Kita boleh katakanlah elips ini bentuknya seperti sebiji telur yang mana dia bukan 100% bulat. Okey, manakala ayat yang kedua, matahari adalah salah satu daripada fokusnya. Okey, murid sekalian. Kalau fokus, ini kalau kita ambil fokus sebagai satu titik Contohnya matahari sebagai fokus. Kalau kita jadikan matahari ini sebagai fokus ataupun titik kita dan kita ikat dengan tali kepada pensel kita, kita buat satu bulatan, kita akan dapat satu bentuk bulatan yang cantik. Okey, dan kita tidak dapat bentuk elips. Untuk mendapatkan bentuk elips, kita perlukan dua titik fokus. Di sini dan juga di sini. Barulah kita dapat menghasilkan satu bentuk yang elips. Okey. So bagaimana mereka menghasilkan bentuk yang elips ini? Okey, murid sekalian boleh lihat di dalam buku teks muka surat 96, aktiviti 3.11. Yang mana dalam aktiviti ini ada diajar ataupun dipandu kepada kita bagaimana untuk melakar bentuk elips berdasarkan konsep dwi fokus elips. Okay, jadi saya tidak ada bekalkan di sini tapi nanti saya akan bekalkan video untuk awak tonton bagaimana Uh, boleh menghasilkan orbit yang berbentuk elips ini. Okay. Kalau kita pakai jangka lukis, kita tak akan dapat bentuk elips, kita akan dapat bentuk bulat. Tetapi, kalau kita pakai hands free, kita tak akan dapat bulat secantik ini. Okay. Mesti ada bengkok-bengkok sikit. Jadi, untuk mendapatkan bentuk elips yang cantik sebegini, kita akan menggunakan konsep dui fokus elips. Jadi, saya tak tunjukkan hasilnya di sini, tapi murid-murid sekalian bolehlah ikut aktiviti 3.1 satu di muka surat 96 yang dengan jelas menunjukkan kepada murid-murid sekalian bagaimana bentuk elips ini dihasilkan. Daripada aktiviti itu, murid-murid memang dapat kenal pasti yang kita di dalam satu sistem suria ini, matahari bukanlah satu-satunya fokus. Sebab kalau saat matahari sahaja fokus kita, kita akan dapat bentuk bulan. Tetapi untuk mendapat bentuk elips kita perlukan satu lagi titik fokus. Jangan fikir apa titik fokus satu lagi tu sebab kita di dalam sistem suria cuma ada satu matahari. Jadi kita tak boleh cakap ini matahari kedua. Kita juga tak boleh cakap ini adalah bulan. Ini adalah satu ilusi titik fokus yang mana kita perlu wujudkan bagi membentuk bentuk yang elips. Jadi itu murid sekalian, mudah untuk hukum Kepler pertama. Ini sahaja yang perlu awak tahu. Hukum Kepler pertama menyatakan yang orbit bagi setiap planet, ini planet, matahari, zuhrah, zuhal, pluto, mushtari, marik, semua planet itu Orbitnya adalah berbentuk elips, bukan berbentuk bulat. Dan matahari adalah salah satu daripada fokusnya. Itu hukum Kepler pertama. Itu sahaja yang perlu ada tahu. Tidak ada kira-kira untuk hukum Kepler pertama. Selesai hukum Kepler yang pertama. Sekarang kita pergi kepada hukum Kepler yang kedua. Apa yang dinyatakan oleh hukum Kepler yang kedua? Hukum Kepler yang kedua menyatakan garis yang menyambungkan planet dengan matahari mencakupi luas yang sama dengan selang masa planet bergerak di orbit. Agak sukar kan nak fahami? Jadi saya tukar ke ayat ini kepada gambaran dan juga ayat yang lebih mudah. Okay, cuba lihat ayat ini pula untuk hukum Kepler yang kedua. Okay. Baca dulu ayat ini. Jika sebuah planet mengambil masa yang sama untuk bergerak dari satu titik ke satu titik, okey. Sebagai contoh, uh, ini semua keempat-empat titik ini adalah titik pergerakan bagi planet bumi, okey. so kita boleh anggap ini titik pertama, titik kedua, titik ketiga dan titik keempat, okey. Jadi sekiranya daripada titik pertama ke titik kedua mengambil masa satu bulan titik ketiga ke titik keempat pun mengambil masa satu bulan, maka luas kawasan A adalah sama dengan luas kawasan B. Jadi, sekiranya tempoh masa yang diambil untuk bergerak dari satu titik ke satu titik, sama dari satu titik lain ke satu titik lain, maka luas dekat tengah ini A dan luas B adalah sama. Itu maksud ayat yang agak memeningkan ini. Okey, sekiranya awak tak dapat nak faham ayat macam ni, boleh faham guna ayat yang ini pun sama. Ia tetap menyatakan berkenaan dengan hukum Kepler yang kedua. Di dalam buku teks awak muka surat 97 ada juga menunjukkan tetapi gambarnya sedikit berbeza. Dia ubah pergerakan tu dalam keadaan yang lain. Pun sama juga. Okey, tak semestinya kiri ke kanan. Boleh bandingkan sebelah sini dengan sebelah sini pun boleh bandingkan. Maksudnya di mana-mana titik pun kita boleh bandingkan. Janji, kalau dia bergerak dari sini, titik 1 ke titik 2, masanya 1 bulan. Titik 3 ke titik 4, masanya pun 1 bulan. Maka luas A dan luas B adalah sama. Tetapi, katakanlah titik 1 ke titik 2, 1 bulan. Titik 3 ke titik 4, sebulan setengah tak sama tempoh masanya. Maka luas A dan luas B adalah berbeza. Okay. Satu lagi yang perlu awak tahu. Dalam buku teks ada dinyatakan. Okay. Kalau awak tengok, kalau kita ambil pembaris. Eh, kalau awak boleh ukur, ambil pembaris. Awak ukur jarak daripada sini ke sini pakai sentimeter pun tak apalah. Okay. Awak ukur, awak akan dapati panjang daripada titik 1 ke titik 2 ni lagi pendek tau. Berbanding titik 3 dan titik 4. Yang ni lagi panjang okey jadi secara logiknya kita nampak macam hai hey, takkan yang ni jarak dia pendek yang ni jarak dia panjang macam mana boleh satu bulan satu bulan okey murid sekalian saya terangkan di sini eh meskipun jarak antara titik 3 dan titik 4 ini lebih jauh okey tetapi sekiranya dia mengambil masa yang sama ini bermakna planet kita ni bumi kita ni bergerak dengan laju linear yang lebih tinggi dekat sini Ataupun ayat senai kita cakap macam ni Kalau jarak ni dekat, dia ambil satu bulan Jarak ni jauh pun dia ambil satu bulan Jadi bermakna kat sini dia lebih lajulah sebab dia nak kejar satu bulan sama dengan kawan ni. Jadi, kita cakap dekat sini dia bergerak dengan lebih laju. Tapi dalam bahasa sains ni yang cantik adalah pergerakan planet bumi dari titik 3 ke titik 4 adalah dengan laju linear yang lebih tinggi berbanding titik 1 ke titik 2. Itu penerangan dalaman berkenaan dengan hukum Kepler. Tetapi hukum Kepler sebenarnya menyatakan, okay, saya ulang sekali lagi, sekiranya sesebuah planet mengambil masa yang sama untuk bergerak dari satu Titik ke satu titik, maksudnya titik satu ke titik dua kita bandingkan dengan titik tiga ke titik empat. Kalau dua-dua ni memakan masa satu bulan, maka luas A adalah sama dengan luas B. Itu yang dinyatakan oleh hukum Kepler yang kedua. Finish. Hukum Kepler kedua juga tiada formula. Baik, sekarang kita pergi kepada hukum Kepler yang ketiga pula. Okey, apa hukum Kepler tiga kata? Okey, hukum Kepler ketiga menyatakan kuasa dua tempoh planet. Tempoh planet ini maksud tempoh planet itu beredar dalam satu pusingan yang lengkap. Eh? Okey, kuasa dua tempoh planet, T kuasa dua, berkadar terus dengan kuasa tiga jejari orbitnya, R3. Okey, murid sekalian. Untuk ingat, okay, untuk ingat secara tak langsung kita boleh ingat macam ni. Tempoh peredaran planet adalah berkadar terus dengan jejari orbitnya. Okey, tetapi itu tidak lengkap. Itu untuk memahami boleh, tapi secara matematiknya, okey, berkadar terus tu adalah tempoh planet kuasa 2 berkadar terus dengan jejari orbitnya kuasa 3. Okey, apa yang dimaksudkan dengan perhubungan itu. Okey, cuba andaikan kita ada matahari dan ini yang titik ini adalah planet. Okey, sebagai contoh planet kita bumi lah. Okey, jadi tempoh bumi kita ni beredar dalam satu putaran yang lengkap itu adalah T. Kita kuasa dua kan? Jadi T kuasa dua. Okey, so R pula, R pula adalah jejari orbit kita daripada pusat matahari ke pusat bumi. Nah, itu adalah jejari orbit kita. Alright, so jari R ini kita kuasa tiga kan? Okay, so apa yang diingat, dikatakan oleh hukum Kepler ketiga adalah T kuasa dua, iaitu tempoh planet beredar tu di kuasa dua kan? Adalah berkadar terus dengan jari orbit kita kuasa tiga kan? okay, so dari segi formula tapi ini mudah nak faham sebenarnya sebab logik akal lah. Okay, kalau kita punya jarak ni lagi jauh, mestilah tempohnya lagi lama Ha, logik lah, betul tak? Cuba kalau kita kita pendekkan R ni, katakan sampai sini saja. Ha, jadi pusingannya mestilah lebih kecil kan? Jadi R tu akan kurang. So kita boleh anggap sekiranya jejari orbit itu tinggi ataupun meningkat, maka tempoh ha, peredaran planet mengelilingi matahari pun akan meningkat. Ataupun ayat yang selalu saya sebut T naik, R naik. T turun, R turun. Cuma kita dalam kes ini, kita kena sebut T kuasa 2 berkarat terus dengan R kuasa 3. Okey, cuba tengok gambar ini. Okey, ini adalah contoh gambaran lah. Okey, dalam bentuk, dalam unit tahun eh. Okey, ada banyak planet dekat sini yang kita belajar dalam sistem solar kita. Okey, ingat lagi hukum Kepler pertama kata apa? Bentuknya elips kan? Okey, hukum Kepler kedua tak bolehlah kita nak buktikan dekat sini. Okey, cuba tengok Jupiter. Okey, Jupiter mengorbit bumi dalam masa 12 tahun. Ada tak yang lebih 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 kurang daripada dia? Okey, tak ada pula. Okey, so kita pergi kepada planet lain. Okey, Mercury. Oh, kurang. Mercury lagi kurang. Okey, Mercury mengelilingi matahari dalam masa 88 hari sahaja. Okey, macam mana pula yang jauh belakang sana? Okey, Pluto. Pluto mengelilingi matahari dalam tempoh masa 248 tahun baru dia akan kembali semula ke titik permulaannya. Okey, jadi bumi berapa? Berapakah tempoh peredaran bumi mengelilingi matahari? Yes, tempoh peedaran bumi mengelilingi matahari adalah bersamaan dengan 1 tahun ataupun kita boleh bagi dalam bentuk hari iaitu 365 hari. Okey, sekarang kita bandingkan antara Mercury, bumi dan juga Venus. Okey, kalau dari segi susunan dia adalah Mercury, Venus dan juga matahari. Eh bumi. Ha ini dari segi jarak dia daripada matahari. Yang eh. kita tengok R dia. Eh. So, Mercury paling dekat dengan matahari. Logiklah apabila paling dekat maka tempoh mengelilingi matahari, tempoh orbit yang lengkap itu adalah cuma 88 hari sahaja. Venus 225 hari sebab dia jauh sedikit. Kita lagi jauh daripada Venus dan sebab tu kita mengambil masa 365 hari. Jadi ini semua perkiraan ini telah membuktikan hukum Kepler yang ketiga. Okey, saya ulang sekali lagi. Hukum Kepler 3 menyatakan kuasa 2 tempoh planet T kuasa 2 adalah berkadar terus dengan kuasa 3 jejari orbitnya. Apabila jejari orbit dia makin jauh, ni ke sini, ke sini, ke Pluto, makin lama makin jauh, makin jauh, makin jauh. Maka tempoh peredaran dia pun makin lama makin panjang. Murid-murid sekalian, untuk hukum yang pertama, hukum Kepler yang pertama, hukum Kepler yang kedua, kita tidak ada formula. Ha, tetapi, untuk hukum Kepler yang ketiga ni, dia ada rumus ataupun kira-kiranya. Okay? So, kira-kiranya diterbitkan daripada perhubungan inilah. Okay, T kuasa 2 berkara terus dengan R kuasa 3. So, daripada perhubungan ini, awak boleh lihat buku teks awak. Okey, muka surat 99 yang mana mereka menggunakan perhubungan ini dengan membandingkan antara hukum kegravitian semesta Newton dan juga konsep gerakan membulat iaitu daya memusat punya formula. Ha, daripada situ mereka terbitkan formula ini untuk hukum Kepler yang ketiga iaitu T1 kuasa 2 per T 2 kuasa 2 sama dengan R1 kuasa 3 per R2 kuasa 3. Nampak complicated kan? Tapi sebenarnya simbol 1 dan 2 yang berulang-ulang itu adalah memberi kita panduan kita sedang bandingkan antara dua tempoh untuk dua planet sebagai contohnya okey macam ni eh okey t1 maksudnya tempoh orbit planet 1 okey t2 adalah tempoh orbit planet 2 okey saya salah kat situ eh alright r1 adalah jejari orbit orbit planet 1 dan r2 adalah jejari orbit planet 2 itu sahaja Ah ha, dia bukannya kuasa 1 bawah tiba-tiba kuasa 2 ke atas. So kita boleh anggap macam nilah. Rumus hukum Kepler 3 ni kita boleh anggap macam ni. Tempoh orbit planet 1 kuasa 2 bahagi dengan tempoh orbit planet 2 kuasa 3 sama dengan jejari orbit planet 1 kuasa 3 bahagi dengan or, jejari orbit planet 2 kuasa 3. Ah ha, sounds complicated. Dia nampak macam kita nak tulis pun kita complicated. Jadi awak boleh transformkan formula ini kepada bentuk ini. Ha, supaya supaya dia lebih jelas. Kita tak confuse dengan 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3. Okay? So, kita anggap T, A, T, B ni adalah dua planet kita. A dan B tu adalah dua planet kita. So, kita boleh anggap T, A sebagai tempoh orbit planet A. So, maksudnya planet pertama kita. B pula merujuk kepada orbit planet yang kedua. Ha, jadi, boleh juga hendak ditulis dalam bentuk ini supaya dia tak confusekan kita. Walau apa pun yang awak nak guna, sama nak guna T1, T2 ke, nak guna 1, 2 ke, A, B ke, terserah. Okay? Yang penting, awak dapat membahagikan satu merujuk kepada siapa, dua merujuk kepada siapa, ataupun A merujuk kepada siapa, B merujuk kepada siapa. Okay, since dah ada formula, jadi kita akan tengok dua contoh berkenaan dengan penggunaan formula ini dalam mengira aa, uh, tempoh ataupun orbit sesuatu planet untuk rumus hukum Kepler yang ketiga. Jadi kalau kita tengok daripada nisbah sebegini, okey saya tunjuk yang tengah ni lah eh. Okey, semestinya lah apa yang soalan boleh tanya adalah soalan kat sini ada empat kuantiti. 1 2 3 4. Jadi kalau soalan nak tanya kat awak, dia mesti bagi tiga kuantiti dan tanya satu kuantiti yang dihilangkan. Okey, sebagai contoh, okey, dia bagi dekat awak T1, dia bagi dekat awak T2, dia bagi dekat awak R1. Dia suruh awak cari R2. Boleh kan? Masuk saja. So, dia boleh hilangkan mana-mana dan dia boleh bagi tiga formula uh, maklumat mana-mana. Just kita tinggal masukkan saja dekat dalam formula ini. Okey, kita tengok contoh. Eh? Alright, contoh yang pertama. Raja menunjukkan planet bumi dan marik okay, yang mengorbit matahari. Jejari orbit bumi adalah 1.5 x 10 kuasa 11 meter Bagus. Dia tidak membuatkan kita bermain dengan unit-unit lain. Okey, tempoh orbit bumi dan marik ialah masing-masing satu tahun. Dan 1.88 tahun. Hitung jejari orbit marik. Okey, so, apa maklumat yang dia bagi? Kita tengok, eh. Apa yang dia minta kita cari pertama sekali? Hitung jejari orbit marik. So, first, yang awak perlu buat adalah, ada dua planet dekat sini. So, planet mana awak nak jadikan sebagai planet pertama? Planet mana yang awak nak jadikan sebagai planet kedua? Ataupun, kalau sesiapa yang pakai formula A, B ni, okey. planet mana awak nak jadikan planet A? Planet mana awak nak jadikan planet B? Okey, tu bagi saya untuk contoh ni, saya jadikan bumi sebagai planet pertama, saya jadikan Marik sebagai planet yang kedua. Okey, so dia suruh saya cari jejari orbit Marik. So, jejari orbit Marik mana? R2. Okay. So, kalau saya nak cari R2, saya perlukan T1, saya perlukan T2, saya perlukan R1. Ada tiga-tiga ni, kita boleh settlekan R2. Ada tak tiga-tiga ni, kita tengok. Okay. T1 is tempoh orbit planet bumi. Ada tak? Tempoh orbit bumi satu tahun. Okay. Untuk T2, tempoh orbit Marik. Ada tak? Ni, tempoh orbit Marik adalah 1.88 tahun. Okey. Tapi dia bagi dalam unit tahun. Okey, awak pula belajar benda tempoh ni, kita kalau unit SI dia adalah saat. Jadi, perlu ke satu tahun ini kita tukarkan kepada saat? Okey, jawapannya tidak perlu. Kerana apa? Kerana dekat atas ni katakan kita letak 1 tahun. Kat bawah ni 1.88 tahun. Mereka menggunakan unit yang sama atas dan bawah. Ha, jadi kita tak perlu tukar. Lainlah kalau atas ni bagi bulan, bawah ni dia bagi tahun, maka kita kena tukar. Ha, tukar apa? Terserah pada awak. Awak nak jadikan dua-dua dia bulan ke? Ataupun awak nak jadikan dua-dua dia tahun. Ataupun mungkin uh, jumpa soalan yang bagi dalam bentuk saat. Manalah tahu in future kita jumpa pula yang bagi dalam bentuk saat. Maka awak kena tukarlah. Sama ada dua-dua nak tukar saat ke ataupun dua-dua nak tukar minggu ke, hari ke, tahun ke. Yang pasti kedua-dua unit untuk tempo ini mestilah sama. Begitu juga dengan jejari orbit. Okey, kita tengok ada tak dia bagi jejari orbit bumi. Jari orbit bumi, ok, ada dia bagi dalam unit apa? Meter. So, kalau dekat atas ni meter, bila awak kira nanti secara otomatik, awak punya je jari orbit marik, unit dia adalah meter unit untuk kedua-dua ni mestilah sama. So mereka berdua ni tempo kena sama unit, yang ini pun kena sama unit. Okey. Awak boleh tengok buku teks muka surat 101, 101, ada info bestari dekat situ yang bercakap tentang unit yang sama. Okey, kita selesaikan dulu soalan ni. Okey, murid sekalian. Tadi kita cari ni, so kita dah ada ini yang a in, uh, tempo ni mana? Satu. Ni, 1, tempo ini 1.88 R1. Satu puluhan lima kali sepuluh kuasa, sebelas. Masuk sahaja dekat dalam formula. Alright, so masuk sahaja dekat dalam formula. Jangan lupa yang ni perlu dikuasa dua kan. Manakala sebelah sini perlu dikuasa tiga kan. Dan kita cari yang ini. So, kita cari sajalah So, R2 kita, kita kena punca kuasa tiga kan semua ni. Maka kita dapat jawapan dua perpuluhan dua lapan kali sepuluh kuasa, sebelas. Kita tengok contoh yang kedua. Okay. Diberi tempoh bahawa tempoh orbit bumi mengelilingi matahari ialah 362.52 hari. Dia bagi dalam bentuk hari pula. Tadi dia bagi tahun. Okey, so kita nampak kalau hari, satu lagi pun mesti hari. Okay. Jarak bumi dari matahari ialah 1.5 kali 10 kuasa 11 dan jarak zuhrah dari matahari ialah 1.08 kali 10 kuasa 11. Unit mereka sama tak? Unit mereka sama. Meter dan meter. Jadi kita tak perlu nak pening kepala nak tukar unit. Hitung tempoh orbit T bagi planet Zura mengelilingi matahari. Okey, murid-murid sekalian. Pertama sekali, seperti biasa, kita kita kena tentukan siapa orbit pertama kita, apa orbit pertama kita dan apa orbit Orbit pula dah. Apa planet pertama kita dan apa planet kedua kita? Untuk mengenal pastinya, kita kena tahu apa uh, planet yang ada dekat dalam ni. Okay, so saya salah letak eh, sebenarnya kat sini eh. Okay, so saya memberi anggapan bahawa uh, planet yang pertama bagi soalan ini saya letakkan sebagai bumi. Manakala planet yang kedua saya letakkan sebagai zuhrah. So soalan tanya tempoh orbit bagi planet Zuhrah. So maksudnya saya mencari T2. Okey. Untuk mencari T2, kita perlukan T1, R1, R2. T1 ada tak? Tempoh tempoh orbit Bumi. Ada, 362.52 hari. So kita dah ada yang ini. R1 ada tak? Jarak Bumi dari Matahari orbit dia. Ada. R2 ada tak? Jarak orbit Zuhrah daripada Bumi eh, daripada Matahari ada. So kalau dah ada tiga yang lain ni, maka kita tinggal masukkan sahaja dalam formula. Okey, masukkan sahaja dekat dalam formula. So once kita dah masuk, okey kita akan dapat jawapan dia 221.31 hari. Macam ni kita tahu unit ini adalah hari kerana tempoh bagi bumi dia bagi hari secara automatik. Tempoh untuk Zuhrah pun dalam unit hari. Jadi sekarang kita dah cover ketiga-tiga hukum Kepler. Kita ulang balik. Apa itu hukum Kepler yang pertama? Menyatakan orbit setiap planet adalah elips. Okey, iaitu bentuknya sedikit bujur, bukan bentuk benar-benar bulat. Okey, tetapi planet kita masih kita kata membuat gerakan membulat cuma di dalam orbit yang berbentuk elips. Okey. Dan matahari adalah salah satu daripada fokusnya. Okey iaitu untuk membuat satu bentuk elips kita perlukan dua titik fokus salah satu adalah matahari dan satu lagi ini adalah secara maya yang kita tidak tahu apa okey cuma diwujudkan bagi membolehkan kita mendapatkan bentuk yang elips okey so kata kuncinya adalah bentuk elips ha, itu untuk hukum kepler yang pertama okey untuk hukum kepler yang kedua pula menyatakan garis yang menyambungkan planet dengan matahari mencakupi luas yang sama dengan selang masa planet bergerak di orbit Okey, tengok gambar ini. Sekiranya pergerakan daripada titik pertama ke dua, titik ketiga, ke titik keempat sama, iaitu mengambil masa satu bulan, maka luas, okey, di antara uh, yang pergerakan planet itu dengan matahari bagi kawasan ini dan kawasan ini adalah sama. So kata kunci untuk hukum Kepler yang kedua adalah mencakupi luas yang sama. Ah itu kata kunci dia untuk kita ingat apa yang dimaksudkan dengan hukum Kepler kedua. Okey, kemudian kita belajar tentang hukum Kepler yang ketiga. Hukum Kepler ketiga menyatakan kuasa 2 tempoh planet T kuasa 2 berkadar terus dengan kuasa 3 jejari orbitnya, iaitu T kuasa 2 berkadar terus dengan R kuasa 3. Okey, jadi kata kuncinya perhubungan ialah di mana apabila tempoh Orbit sesuatu planet itu uh, panjang, kita boleh anggap ia berkara terus dengan jejari orbitnya yang lebih jauh daripada matahari. Okay, jadi inilah tiga hukum Kepler yang kita kena belajar di dalam tajuk ini. Dan selesai sudah subtopik kita yang kedua untuk bab kita yang ketiga pada hari ini iaitu berkenaan dengan hukum Kepler. Di kelas yang akan datang kita akan sambung dengan subtopik yang terakhir untuk bab yang ketiga ini iaitu 3.3 berkenaan dengan satelit buatan manusia. Sekian untuk kali ini kita jumpa di kelas yang akan datang. Terima kasih banyak-banyak. Assalamualaikum. Bye bye.